ada satu mitos yang mengatakan ada satu ketika di mana bangsa Malaysia ni semua boleh bersatu. I'm not sure, will we ever that or we actually never resolve this question? Merdeka, Merdeka, Merdeka. Selamat menyambut Hari Kebangsaan daripada saya KJ Dan saya Syarif Hamdan Selamat datang ke edisi khas Keluas Sekejap iaitu edisi Hari Kebangsaan ataupun edisi Merdeka How are you? Alhamdulillah, how are you KJ? Okay, uh, Alhamdulillah uh, Hari ini, hari di mana episod ini akan di-release adalah uh, Hari Kebangsaan kita, mm -hmm. 31 Hari Bulan Ogos dan untuk episod kali ini kita akan bincang sedikit sebanyak tentang kemerdekaan negara kita mm -hmm. dan juga implikasi setelah kita menyambut merdeka selama 66 tahun apakah makna kemerdekaan dan juga apakah masa depan negara kita. Uh, cuma untuk pendengar, kita akan buat dua edisi khas. Hari, hari ini adalah berkenaan dengan Hari Kebangsaan Merdeka pada 31 Haribulan Ogos tahun 1957 dan untuk 16 hb September pula kita akan bincang soal pembentukan Malaysia. Ya. Sebab dia dua perkara yang berbeza. Kita tak nak pendengar mungkin di Sabah dan Sarawak rasa sensitif. Sebab hari ini kita banyak fokus kepada Merdeka 31 hb Ogos 1957 yang hanya pada waktu itu melibatkan tanah Melayu sahaja uh -huh. dan uh, belum lagi uh, masuk. ...Singapura, Sabah dan Sarawak. Tapi sebelum kita pergi ke situ, mungkin uh, kita nak update sikit... berkenaan dengan uh, gerakan, pergerakan kita selama beberapa hari ini. Hmm. Saya <coughs> baru saja kembali daripada Jepun, uh, Syaril. Seperti mana yang pendengar dan penonton keluar sekejap pun tahu. Ada soalan yang saya baca dalam komen ruangan komentar dalam YouTube yang tanya saya berkenaan dengan keadaan keselamatan air di Jepun. Uh, ini disebabkan ah uh, air ah uh, air wastewater daripada loji nuklear Fukushima telah pun dilepaskan mm hmm uh, ke laut. Dan uh, banyak komen yang menyatakan bahawa ini akan menyebabkan lautan di sekitaran Jepun uh, ada kesan radioaktif dan uh, oleh sebab itu uh, segala ikan yang ditangkap di kawasan-kawasan itu uh, mungkin tercemar dengan uh, dengan radioaktiviti dan perkara ini sudah menjadi satu isu geopolitik, satu isu diplomasi diplomasi di mana negara China telah menuduh pihak Jepun Sebagai negara yang tidak bertanggungjawab dalam mengeluarkan ataupun melepaskan air nuklear ini ataupun daripada logi nuklear uh, ke lautan dan air yang dilepaskan uh, jumlah dia lebih kurang lima samaan dengan 540 kolam renang Olimpik wow oh. jumlah air dia lah ya. uh, tetapi dilepaskan ke lautan Pasifik yang sudah pasti lebih besar daripada 500 uh, kolam renang Olimpik dan saya nak bagi tahu Sharyl bahawa waktu saya berada di Jepun air itu dah dilepaskan dan saya telah makan, makan. ya makan ikan uh, sushi dan sebagainya sashimi, ya. uh, sashimi. Okay. saya tak rasa uh, bahawa ada risiko sebab saya ikut kepada uh, kenyataan yang dibuat oleh agensi IAEA ya yeah, International uh, Atomic Energy uh, Agency daripada pertubuhan bangsa-bangsa bersatu di mana mereka kata bahawa uh, jumlah ataupun uh, volume uh, tritium iaitu uh, bahan yang yang dikatakan radioaktif ataupun bahan radioaktif uh, di dalam air yang dilepaskan itu adalah jauh lebih kurang daripada operational limit of 1500 becquerels per liter uh, dan uh, ini adalah jauh lebih rendah daripada Japanese National Safety Standard jadi bagi saya dalam hal begini kita ikut kepada sains lah dan juga kepada apa yang dinasihatkan oleh pakar dan saya rasa isu ini pun pernah timbul di Malaysia dengan isu kontroversi yang berkenaan dengan kilang uh, liners dan sebagainya uh -huh. uh, dan bila kita tidak ikut sains dan juga nasihat daripada pakar-pakar sains inilah yang berlaku. So untuk menjawab soalan memang saya telah uh, makan ikan di Jepun tak rasa apa-apa saya pun tak menyala uh, hari ini setakat ini lah setakat ini tak mm. menyala lah mm. mungkin uh, tak kita doakan maybe yeah. I'll be shining a few days Sharyl <laughs> like uh, um, di Melbourne yeah. saya di Jepun Cheryl di Melbourne untuk uh, berjumpa dengan mahasiswa kita di sana saya dengar ya yeah. ha, yeah. jadi um, sidang kemuncak lah kalau nak katakan tidaklah sidang kemuncak mungkin conference yang biasa pelajar-pelajar uh, mahasiswa Malaysia di uh, Victoria um, hmm. sebahagian uh, daripada uh, negara Australia dan banyak berpusat di Melbourne jadi satu konferensi yang kecil bersama dengan mahasiswa-mahasiswa di situ yang mahu membincangkan tentang masa depan uh, negara. Hmm. Jadi lazim, uh, our standard student conference yang sampai ke hari ini Alhamdulillah kita masih lagi dijemput. Jadi ada peluang kita pergi. KJ pun telah saya baca ataupun saya nampak pergi ke UKAC punya summit di KL sebelum pergi ke Jepun kan. Jadi uh, insyaAllah um, setiap kali kita diberi peluang untuk bersama dengan generasi muda kita akan cuba. Ya, yeah. saya rasa saya dijemput sebab menteri-menteri uh, mungkin tak available kot. So oh, yeah. Yeah, so dia tak ada orang lain ada oh, support. No, yeah. <laughs> yeah. Actually saya saya yakin KJ adalah um anggota ataupun jemputan untuk UKAC paling kerap sekali kot Paling kerap. Uh, kan? dia pun mula daripada zaman seorang menjadi pengarah MSLS di Malaysia. Yeah. Ini uh, pelik sebab saya sebenarnya waktu saya mahasiswa saya tahulah yang pengarah yang dimaksudkan adalah uh, Syahrul Hamdan ya yeah. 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 pada tahun uh, ta 2007. Tapi yang pelik dia dulu waktu saya mahasiswa di UK, saya tak pernah terlibat dalam UKC pun. Yeah. Yang menjadi presiden UKC sampai dua kali yeah. adalah menteri ekonomi sekarang so, tak ni Ramli. Tapi dia tak banyak kena tak dijemput ataupun yeah, mungkin okay. dia tak pagilah. Yeah. Mungkin dia sibuk macam-macam yeah. uh, dia uh, apa tengah buat sekarang ni. Yeah. Uh, tapi cakap berkenaan dengan uh, Rafizi uh, dan juga inisiatif daripada kerajaan yang sedia ada. Saya difahamkan mungkin um, ini mungkin antara episod terakhir uh, saudara Syaril di keluar sekejap. sebab hmm. uh, mem memang ialah dunia politik dikejutkan dengan kejutan. Uh, ya ada kejutan gambar Uh, di mana uh, PMX bersama Dengan saudara Syaril ya. uh, Gambar tu Okey lah gambar kan, Gambar salam, je, salam uh, je Tapi salam dia ada Left grip tu Itu yang oh. dia tak tahan uh, Salam <laughs> biasanya Salam tangan kanan Dengan tangan kanan ni kan PM ada left grip tu Dia pegang uh, Lengan ya. uh, Syaril ya. Ketat Kebetulan je kot ha? Lagi like kerja Ini adalah episod Merdeka Jadi kerja kena merdeka Kaminda daripada paranoia Paranoia yeah, Free paranoia. your mind oh, And the okay. rest will follow <laughs> Uh, but anyway eh yeah, no, yeah. uh, Syarul Hadi uh, jumpa dengan PMX dan hadir pada majlis perasmian Terjumpa saja. Terjumpa, terjumpa sajalah. Ya, uh, pada majlis uh, perasmian NETR fasa hmm. 2. Yes. Uh, dan NETR baru hmm. saja dilancarkan uh, sebulan lepas kalau tak silap saya hmm. dan tak sampai sebulan dilancarkan fasa kedua. Yeah. Uh, mungkin cara nak bincang dulu tentang NETR fasa kedua saya rasa uh, isu hmm. yang penting sebelum yeah. kita bincang isu, sisi lain. Ya, saya, saya uh, pergi uh, ke majlis pelancaran tersebut. Sebenarnya KJ, ni adalah sebahagian daripada Energy Transition Conference yang dianjurkan uh, oleh Tenaga Nasional Berhad. Hmm. Yang mana dua hari, uh, hari pertama saya dijemput sebagai moderator untuk satu sesi tentang EV, tentang Electric Vehicles. Uh, yang mana saya masih lagi memikirkan sama ada nak beli Uh, BYD ataupun nak jadi abang Tesla uh, belum lagi uh, buat keputusan um, jadi dalam hari pertama buat sesi tersebut ada sesi-sesi yang Dia lain. Kita kena berhati-hati cakap pasal abang Tesla oh, nah. yeah. See between the two of us only one of us has a Tesla. So you know, you might not wanna go down that route. <laughs> But, um, <laughs> terima kasih kerana bagi tahu kepada pendengar Apa jenama kereta saya? Okay anyway. <coughs> hari kedua uh, ialah pelancaran. Uh, macam KJ katakan fasa kedua uh, a National Energy Transition Roadmap pelan peralihan uh, tenaga um, yang dilancarkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Hmm dan saya saya nampak KJ dari segi butirannya uh, still I I kena jujur saya belum habis baca lagi the entire document uh, dan fasa kedua ini. Tapi saya mengikutilah tiga ucapan. Uh, satu daripada menteri uh, favorite kita Nik Nazmi, kemudian uh, menteri Ekonomi Rafizi Ramli dan dilancarkan oleh PM nampak jelas bahawa untuk pentadbiran dan kerajaan ini peralihan tenaga adalah satu fokus yang utama mungkin yang paling utama ke je hmm. cara yang mereka terangkan ketiga-tiga mereka jelaskan terutamanya PM sendiri yang menyifatkan peralihan tenaga ni sebagai restructuring di ekonomi. Hmm. Jadi dia bukan semata-mata satu pelan hala tuju yang uh, aktiviti ekonomi semata-mata tetapi uh, mem -mem membawa cita-cita yang lebih mendalam ya. dan beliau telah mengumumkan antara perkara yang diumumkan semalam adalah satu um, seed fund ataupun dana asas sebanyak 2 bilion ringgit untuk membantu projek-projek yang perlu dilaksanakan untuk peralihan tenaga ini sebab kita sedia maklum untuk peralihan tenaga ni banyak projek infra yang diperlukan projek uh, solar dan ada renewable projek yang mungkin uh, dari segi pulangan ekonominya dia punya ROI uh, tak adalah tak bagus tapi mungkin tidak cemerlang seperti projek-projek lain dia uh, seed fund 2 bilion ringgit ni adalah antara cara dan kaedah untuk membantu memastikan bahawa ada um, kemahuan dan kesediaan daripada pemain-pemain swasta untuk melaksanakan projek-projek yang diperlukan. Hmm. Uh, banyak um, juga diperkatakan diulangi beberapa komitmen awal uh, bukan hanya dari segi target tetapi dari segi aktiviti-aktiviti yang hendak dilaksanakan contoh adalah dari segi energy exchange keje which will be um, bursa lah bursa untuk um, pasaran tenaga elektrik hijau ataupun renewables yang hendak dilaksanakan di Malaysia hmm. supaya membantu Malaysia menjadi antara hub um, trading untuk tenaga boleh baharu ini dan ini adalah salah satu contoh di mana VC Rafizi ataupun VC Anwar uh, dilaksanakan oleh uh, Nik Nazmi untuk pastikan Malaysia ambil renewable dan juga peralihan tenaga ini sebagai satu cara untuk jadikan Malaysia sebagai pemimpin di rantau hmm. dalam satu lagi aktiviti ekonomi. Mungkin selama ini kita lihat kita memimpin dalam uh, semiconductor dalam ENE &E di Penang untuk this region. Now we want to be leaders in a new area which is on energy transition dan energy exchange ini uh, sebahagian daripada cara untuk letakkan Malaysia sebagai pemimpin dalam konteks itu selain perkara-perkara lainlah um, contohnya uh, kerjasama dengan negara-negara lain untuk pastikan ada ASEAN grid Uh, yang akan melalui Malaysia kita pernah bincang KJ, di mana Singapura antara peminta uh, tenaga boleh baru yang mungkin paling hangat mm. dan dari segi geografi memang kalau dari Laos ke dari Cambodia ke akan melalui uh, Malaysia kan uh, jadi di situ ada peluang untuk kita jana ekonomi dari segi toll charge ke willing and uh, willing charge ke ataupun um, menjadikan kita sebagai hub uh, trading macam saya sebut tadi yang boleh membawa uh, kesan gandaan yang berlainan jadi macam-macam kerja okay, yang dikatakan, yang disebut. Cuma uh, seperti kita pernah katakan, ini antara uh, isu yang akan kejayaannya akan ditentukan sejauh mana kita boleh translate, komunikasikan VC ini ke bawah, dan juga menterjemahkan peluang ekonomi besar ini ke bawah juga. Uh, if not, then I think dia akan kekal dalam minda elit sahaja dan itu yang menjadi tugasan saya fikir paling utama kerana saya tak nampak isu lain yang dibawa sebegitu hebat selain daripada peralihan tenaga ini. Ada tak sesiapa pada pelancaran neter fasa 2 ni yang menyebut ataupun menjawab beberapa soalan structural yang menjadi kekangan kepada transisi Uh, yang berjaya Pertama adalah berkenaan dengan uh, Masalah struktural Yang ada kaitan dengan Penjanaan elektrik pada waktu ini Yang Kalau tak silap saya lebih daripada separuh Masih lagi dijana uh, Menggunakan sumber yang Tidak Mesra dalam sekitar Sebagai mm -hmm. contoh uh, Arang batu Ya yeah. Dan masa kita uh, bincang dengan Nick Nazmi hari tu pun uh -huh. Beliau belum lagi dapat jawab Macam mana untuk um, decommission awal Logi-logi Arang Batu ini Sebab untuk makluman pendengar Logi-logi uh, ini Dia ada perjanjian Yang dikenali sebagai Power Purchase Agreement dan perjanjian ni jangka masa dia agak panjang dan sekiranya kita nak tutup loji-loji arang batu ni dia mestilah dibayar pampasan sebagai yeah. contoh lagi tu Nik Nazmi ada sebut mungkin ada formula untuk menawarkan kepada IPP independent power producer ni uh, satu perjanjian baru untuk mereka uh, membina dan mengoperasikan logi yang dikuasai oleh uh, TBB ataupun renewable energy tapi belum ada apa-apa uh, kepastian lagi. So yang itu uh, menjadi satu kekangan struktural untuk peralihan uh, energi ataupun energy transition kita. Yang kedua adalah berkenaan dengan harga yang disubsidi ni. Uh, selagi harga fossil fuel hmm. um, disubsidi maka contoh uh, you know harga petrol disubsidi dengan begitu banyak oleh kerajaan maka insentif di bawah untuk mengubah dan untuk membeli kereta elektrik adalah tidaklah tinggi sangat jadi dia bukan hanya soal nak communicate ataupun komunikasi dengan rakyat biasa berkenaan dengan isu ni tetapi ini ada kaitan langsung dengan Sistem insentif yeah. Memang insentif tak adalah. So bagi saya ini dua, just dua perkara yang menjadi kekangan structural kepada peralihan yang berjaya. Saya ambil kekangan yang kedua dulu dan saya faham apa yang KJ katakan hanya dua ni hanya contoh ada mungkin hmm. structural issues yang lain kan. Yang kedua tu, um saya berbesar hati mendengar uh, apa yang disebut oleh beberapa ahli panel dalam forum yang saya uh, moderate itu di mana saya utarakan soalan yang sama bagaimana kita nak menginsentifkan rakyat untuk beralih kepada kenderaan elektrik misalnya kalau masih lagi uh, kos ekonomi dia untuk kekalkan ICE ataupun kereta biasa masih lagi baguslah jadi it's not you know, dia dia uh, bukan mudah untuk insentifkan orang kalau harga petrol misalnya masih uh, rendah dan beberapa ahli panel dengan terbuka dan ini bukan ahli panel sesaja satu salah satunya adalah president ziva ziva ni zero emissions vehicle association uh, yang menjadi antara um, you know uh, uh, industry voices lah yang banyak uh, melobi ataupun memberikan pandangan kepada kerajaan secara terbuka mengatakan bahawa kerajaan sudah mula uh, perlu untuk um, berani melaksanakan apa yang kita cuba sampaikan iaitu mengurangkan subsidi minyak Uh, jadi, itu daripada kalangan industri player lah. Uh, sama ada kerajaan berani, bila dia akan berani, adakah berfasa, saya saya rasa kita tak boleh jawab di sini. Tetapi, sekurang-kurangnya dah ada kesedaran ke arah itu. Uh, kepada uh, soalan KJ yang pertama, masalah asas yang mungkin lebih struktural, iaitu bagaimana uh, dengan penjana kuasa arang yang tidak bersih ini. Sebab uh, reserve margin kita ataupun uh, jumlah kapasiti yang tak diguna masih lagi tinggi. masih tinggi ya. Yeah. Jadi kalau nak beralih kepada renewables ni somebody has to pay for the reserve margin lah kan. Yeah. They have to pay for for that. Um tak ada jawapan khusus tapi saya tertarik dengan kenyataan yang dibuat oleh Yang Berhormat Nik Nazmi dalam ucapan itu sebab kadang-kadang dan -kadang kerja tahu sebagai bekas menteri cara kita sampaikan sesuatu tu kadang kena memberi isyarat kan. Yeah. Dan beliau mengatakan it is time to the government will think of phasing out. Hmm. coal fired power plants. Jadi dia tak bagi butiran sebab saya fikir mungkin yalah to be fair it's not easy to come up with details dan memberikan secara terbuka sebagai satu policy decision. Tetapi sudah selain daripada di sofa keluar sekejap dalam ucapan yang formal macam semalam pun beliau memberikan komitmen lah saya dengar macam komitmen bahawa akan ada formula yang dipikirkan. Uh, tetapi betul apa yang KJ Tapi tak ke Syaril setuju bahawa jika perkara macam itu, dua perkara yang saya sebutkan tadi itu, tidak ditangani dengan jelas hmm. uh, dengan hala tuju dan juga sasaran masa yang, garis masa yang jelas, maka the whole thing may not be as successful as envisioned. Saya setuju. But uh, at the risk of sounding like a PH, saya throw, give them a bit of time. Okay. Uh, kerana at least the targets are clear. Uh, dia Rafizi Anwar kedua-duanya menekankan bahawa 2050 70% renewable uh, electricity mix install capacity mix tak uh, saya rasa soal yeah. 2050 tu tak ada masalah semua negara ada ada 2050 sure. ni cuma nak sampai ke situ uh, itu soalan yes. dia yes uh, dan dan nampak juga mereka faham bahawa untuk sampai ke situ something extra has to be done lah Yeah. So I think retiring coal-fired power plants, it seems walaupun dia tak berani sebut secara spesifik dan kita kena jelaskan pendengar mungkin kenapa mereka berwaspada kerana ini ada kesan komersial lah kepada hmm. you know, the the IPP ataupun the PPA holders kan. Uh, jadi they have to be very careful dan ada kesan legal dan sebagainya. Tapi nampak semua signal memberikan isyarat bahawa dia akan ke arah itu. To be fair to them. So that's one. Two ialah uh, jelas dalam minda mereka, kita kena electrify kehidupan kita contohnya kenderaan pada masa yang sama decarbonize our grid. Jadi mereka faham kedua-dua tu kena jalan seiring. Kalau yeah. hanya minta orang no, beli no, EV, no point kita beli EV tapi EV tu punca di kuasanya di, di charge dengan punca kuasa yang tak bersih. Yes. Aram batu. So yeah. so dia faham dan um, saya fikir uh, suruhanjaya tenaga faham, TNB faham, industry players faham dan semua isyarat-isyarat dalam ucapan itu memberikan gambaran bahawa butiran akan sampai ok butiran ke sampai dan uh, kita ada national energy commission ya, yang yang akan bermula bermusyarat pada bulan oktober hmm. uh, chat by pm himself so i think there's a and a working committees under that yang diumumkan di, di i think we can be hopeful lah yang butiran-butiran yang kj uh, persoalkan ini ataupun tanya ini uh, akan akan muncul dalam garis masa yang sesuai dan satu lagi alang-alang uh, kita cakap berkenaan dengan fukushima tadi mm -hmm. sebab masa oh, ya. Nik Nazmi datang ke keluar sekejap mm -hmm. saya tanya dia berkenaan dengan uh, nuclear. kuasa nuklear dan pada episod tersebut beliau agak jelas categorical kata no tapi semalam saya tengok ada yeah. macam backtrack yeah, ada backtrack sikit dia kata open to it Both i mean Nik Nazmi and Rafizi uh. mention they are open to nuclear energy yeah. jadi jangan cepat sangat apa dismiss Okay. <laughs> Mungkin mungkin dengan sesi bersama dengan KJ dia, ya, uh. KJ telah menyumbang. <laughs> But kepada, maybe it was the wrong timing to raise nuclear lah because of Fukushima <laughs> thing. But anyway, sure. <laughs> apa But, yang dia cakap pasal nuclear ni? Uh, basically, dia sebut bahawa, yalah sekali lagi, sometimes you got to read between the lines uh, dan signal yang diberikan adalah uh, mereka terbuka dan tidak menutup ruang kepada nuclear kerana nuclear adalah bersih, kerana nuclear adalah renewable. So, ayat-ayat tu dah keluar dan hmm. um, dia kata mungkin not this decade. So, dia kata not this decade, so not not this next few years. Uh, but uh, we we don't rule out. Yeah. Biasanya bila cakap macam tu mereka telah terbuka lah. Dan Nik Nazmi pun macam uh, kesal bahawa ada beberapa penutupan uh, sistem uh, penutupan pusat-pusat kajian nuklear katanya. So hmm. even that statement memberikan gambaran bahawa he wish there were there was more to do with the di bawah NKEA dulu mm -hmm. ada satu uh, entry point project kalau tak silap saya mm. yang memang ditubuhkan untuk mengkaji feasibility okay. uh, untuk membangunkan loji nuklear dan banyak kerja-kerja uh, awal telah pun dilaksanakan cuma sewaktu PH 1.0 uh, usaha itu di, ditutup Uh, pada waktu itu Menteri Mestek uh, Yobin Dia yeah. anti-nuklear mm. Jadi dia tamatkan semua tu mm -hmm. uh, So saya nampak Ada usaha ke arah itu Hidupkan semula uh, Ke arah hidupkan semula At least kita kena gaji Sama ada Nuklear ni Boleh memberi kelebihan Kepada kita Sebab clean uh, Cuma masalah dia Macam mana kita nak uh, Handle the waste lah uh, Itu selalu masalah sure. Yang kedua Adalah sama ada You know um, disaster response di Malaysia ni cukup, uh, cukup meyakinkan hmm. uh, sekiranya nak uzbillah apa-apa berlaku kalau ada loji nuklear. Tetapi seperti mana yang saya pernah sebut kita memang dah ada nuklear reaktor di uh, Malaysia, Trigapuspati yeah. Puspati yang ada di Agensi Nuklear di bawah MOSTI. We already have a, a nuclear reactor in this country. Ramai yang tak tahu sebenarnya. Uh, dan uh, a okay, kita akan tengok sama ada uh, <coughs> perkara ni akan dikaji ataupun tidak. Uh, kalau tak ada apa lagi tentang Netter uh, Sharil, mm -hmm. saya nak pergi kepada uh, satu uh, lagi isu. Uh, isu ni uh, mungkin dibincang tetapi tidak dapat perhatian sangat. Ini berkenaan dengan kekhawatiran daripada beberapa wartawan kanan. Uh, iaitu mereka risau bahawa seolah-olah ada ruang penutupan kebebasan bersuara dengan beberapa agensi, uh, mungkin uh, polis, SKMM dan sebagainya yang dilihat memainkan peranan sebagai dan saya guna istilah yang digunakan oleh wartawan-wartawan senior ni antaranya Tansi Johan Jaafar, uh, Datuk Kadeh, Jasin uh, yang menyatakan bahawa agensi-agensi kerajaan dah jadi macam big brother hmm. abang besar hmm. dan mereka kata ini mungkin kalau dulu mereka faham lah sebab kerajaan ya kerajaan-kerajaan dulu tidak pernah ada komitmen kepada kebebasan bersuara boleh dikatakan lebih uh, autokratik lah dari sudut kebebasan bersuara ini tetapi kerajaan yang ada pada hari ini dianggotai oleh parti-parti yang memang perjuangkan kebebasan bersuara dan seolah-olah hari ini uh, ada uh, tendensi ataupun ada uh, kemahuan untuk menggunakan agensi-agensi kerajaan untuk menutup ruang kebebasan bersuara tapi mereka juga kata bahawa uh, berita palsu uh, ataupun berita-berita yang boleh uh, menimbulkan kemarahan rakyat itu uh, sudah pasti perlu ditangani dan perlu dipantau tetapi janganlah sampai ada usaha yang besar-besaran dan berterusan untuk menjadi abang besar dan menutup ruang perbincangan. Ya, yeah, uh, saya membaca apa yang KJ katakan ini, berita yang dilaporkan di Malaysia kini. Um yang membabitkan kenyataan daripada wartawan-wartawan senior seperti nama-nama yang KJ sebutkan. Saya nak bacakanlah apa yang mereka katakan. Ni quotation. Um kami bimbang sejak akhir-akhir ini pengamal media telah dipanggil oleh SKMM untuk memberi penjelasan mengenai kandungan yang mereka bawa menerusi portal berita dan laman dalam talian mereka. Apa yang mem lebih membimbangkan adalah kebanyakan kandungan yang dilabel sebagai menyinggung itu hanyalah laporan dan pendapat yang dianggap kritikal terhadap kerajaan. Jadi, maknanya bukanlah berita fitnah bagi mereka, eh. it's not untrue, it's just kritikal mungkin tidak tidak mesra lah dari segi uh, angle dia uh, terhadap uh, pentadbiran kerajaan hari ini dan ini yang dipertikaikan oleh wartawan-wartawan senior ini saya uh, setujulah dengan apa yang KJ katakan ini um, bukanlah benda yang diperjuangkan oleh um, pakatan harapan especially tetapi bila mereka berada dalam kedudukan kuasa nampak um, mirip pula uh, menjadi lebih Uh, less liberal lah seperti uh, ataupun less liberal daripada apa yang diiklankan sebelum menjadi kerajaan uh, but this is a broader point KJ yang kita sentuh mungkin satu atau dua episod yang lepas di mana mungkin kelemahan ataupun kekurangan lah kekurangan pentadbiran kerajaan seolah-olah dipersalahkan kepada benda lain iaitu ni salah komunikasi ni salah laporan yang tidak dikawal salah ini salah itu, salah benda lain lah dan bukannya salah ataupun kekurangan uh, pengisian pentadbiran itu sendiri yang kalau lebih cemerlang, lebih hebat, lebih menyengat, uh, mungkin tak akan bincang pun, tak relevan pun isu-isu yang mereka bangkitkan sekarang ini. Jadi saya fikir dua isu. Satu, the illiberalness of, uh, of, of communication management uh, dalam hal ini. Media uh, and freedom of expression, freedom of reporting, freedom of all these things yang PH synonymous sebelum ini. That's point one. Um, and point two adalah uh, it's also masking lah. Mungkin um, uh, shortcomings uh, yang sepatutnya di, uh, di, dipahami, diamati di untuk ditambah baik. Uh, jadi kita harap um, kenyataan ini diambil positif oleh pihak berkuasa dan juga kerajaan um, supaya menambah baik apa yang patut ditambah baik iaitu cara dan kaedah uh, pentadbiran supaya mendapat keyakinan. Saya juga apa nama ni... Um, tapi ke tentang akta berita palsu yang satu ketika dahulu digubal dan dilulus oleh kerajaan Barisan Nasional. Mm -hmm. Tetapi di uh, akta tersebut uh, telah pun digugurkan oleh kerajaan Pakatan Harapan. Uh, saya baru ni telah berjumpa dengan uh, beberapa tokoh politik daripada Singapura. Dan mereka sebenarnya telah meluluskan undang-undang online safety law di Singapura pada bulan November tahun lepas di mana Infocom Media Development Authority, MCMC di Singapura lah yeah. boleh mengeluarkan arahan kepada internet access service provider untuk block access pengguna di Singapura. Dan ini melibatkan konten yang... Apa uh, ...dikatakan harmful lah. Hmm. Dan ini termasuk konten-konten yang ada kaitan dengan keganasan... Uh, ...suicide, self-harm, physical sexual violence... Uh, ...child sexual exploitation. Tapi juga melibatkan konten posing a public health risk... ...or those likely to cause racial and religious disharmony in Singapore. Hmm. So uh, dalam hal ini apakah pandangan Charles? Sebab ialah saya dengar dan saya juga baca pandangan daripada penyokong-penyokong kerajaan yang menyatakan bahawa mereka perlu ada sedikit uh, taktik strong arm hmm. ataupun uh, abang besar kerana banyak sangat konten sekarang ini yang bersifat 3R yang hmm. bersifat uh, memanipulasi uh, berita dan juga dasar kerajaan adakah cara dia untuk kita, kerajaan berjawab dengan lebih tuntas Ataupun adakah cara dia macam Singapura buat macam uh, akta berita palsu dahulu untuk kita ada perundangan supaya um, kerajaan ada kuasa dan hak untuk mengarah syarikat-syarikat uh, uh, service provider, internet service provider ini untuk menurunkan konten-konten tersebut. Ini adalah persoalan falsafah yang lama dalam mana-mana sistem politik sejauh mana sebuah pemerintah ataupun kerajaan boleh masuk campur dalam uh, freedom of expression lah, whatever the freedom is kan. Pertama saya nak katakan saya secara peribadi um, dah evolve my thinking. Maybe when I was younger, uh, more standard textbook liberal uh, yang merasakan nak perlu ada kebebasan bersuara dan sebagainya. Tapi semakin membesar, semakin ada nuansa sedikit, uh, saya uh, no longer believe in absolute freedom of expression or freedom of speech. Saya rasa Jep dalam persekitaran post-truth ni lah. Especially post truth, but oh. also I think with age saya merasakan bahawa, uh, yalah, ia boleh ia boleh mengundang pada masalah-masalah lain uh, yang juga legitimate untuk dikawal. Tetapi dalam mengurus dan mengawal itu, biarlah ia berkenaan dengan berita tak uh, berita palsu, fitnah yang boleh uh, uh, menghasut dan bukan dalam konteks uh, mengkritik mana-mana satu pemerintah atau kerajaan. Yeah. Of course, ini yang menjadi masalah kerana garisan itu kadang-kadang uh, tidak jelaslah mm. uh, di mana sebenarnya benda ini adakah ini adalah kritikannya legitimate ataupun boleh membawa and and bila yang memutuskan uh, apakah definisi itu uh, satu pihak yang partisan that's where the problem is jadi mungkin uh, dalam kematangan demokrasi Malaysia yang hopefully dengan masa lebih baik. Uh, boleh tak kita memikirkan satu satu komision yang yang independen yang memberikan keputusan adakah ini berbentuk uh, menghasut ataupun membentuk uh, membawa pada masalah yang legitimate hmm. ataupun no. uh, bukan legitimate sorry masalah yang perlu dibendung adakah ini uh, ataupun adakah ini kritikan membina yang adil untuk diberikan saya dah uh, dengar podcast podcast yang kalau uh, pendengar kita baca Instagram saya yang menjadi inspirasi kepada podcast ini hmm. iaitu The Rest Is Politics. There uh, by the way there's another The Rest Is Football now. Yes the, check it Rest it out. Uh, Gary Lineker, yeah. uh, Michael Richards and Erin uh, Chea. Yeah. That's right. Uh, tetapi uh, podcast yang menjadi inspirasi kepada kelas kejap iaitu The Rest Is Politics. One of the latest episodes Cheryl um bincang perkara yang sama. Dan saya tak pasti mungkin uh, Alistair Campbell kalau tak silap saya. Dia dia cakap ada cadangan. Cadangan hmm. ni berseluruh lah tapi cadangan yang menarik juga. Hmm. Uh, jika dalam kempen politik ini uh, boleh ada VAR. <laughs> Maknanya ada referee. Hmm. Hmm. Dan kalau ada ceramah ataupun ucapan yang mana jelas memfitnah tapi... Uh, tak ada tak ada masa nak fact check yeah. referee ataupun uh, suruhan jaya <laughs> yang tertentu. Boleh boleh stop semua. Right. Lepas tu boleh ada VR. Okay. Check sama ada benda tu mm. betul ke tidak. Lepas tu boleh sambung cepat. Yeah. Of course tak boleh buat lah. Tak yeah. practical. Tapi um, mungkin saya setuju dengan cadangan Syaril. Bahawa perlu ada satu uh, mungkin suruhan jaya yang melihat kepada isu-isu ini. Uh, dan ambil tindakan yang cepat. Masalah dia uh, kalau saya boleh cakaplah adalah kalau nak bawa kes uh, saman fitnah ke mahkamah dia akan ambil masa yang yang lama. Saya ada pengalaman uh, dengan PMX ya dia saman fitnah saya walaupun saya masih lagi maintain yang saya tak fitnah beliau tapi saya uh, uh, hentikan rayuan saya dan hmm. perkara itu dah dah diselesaikan tetapi itu telah mengambil masa 8 9 tahun. Ya. Yeah. So dalam keadaan 8 9 tahun ada benda yang uh, pemimpin hari ni juga cakap tentang saya yang jelas fitnah. Uh, saya terfikir kalau saya nak bawa ke mahkamah akan ambil masa 3 4 tahun. By hmm. then orang pun tak kisah tentang hmm. benda ni. Hmm. Ya baru ni apa Guan Eng uh, kena bayar ratusan ribu kepada Aziz uh, Baling. Ucapan yang telah dibuat ataupun kenyataan yang dibuat bertahun-tahun dulu. Ya. So saya rasa kita perlu ada pesuruhjaya ni suruhanjaya jaya ataupun lah yang boleh uh, dengan lebih cepat bertindak ya sebab dan pelantikan tu bebaslah bebas lah. bebas ya. Bebas, ya. bebas of course uh, sebab saya tengok se macam mana kita jawab pun macam mana uh, sebanyak mana video kita buat untuk menafikan uh, satu perkara hmm. benda tu akan diulang oleh musuh politik kita yes sehingga ada sebahagian daripada rakyat yang akan percaya So kita duduk di dalam ataupun kita berada dalam keadaan post truth di mana uh, untuk sebahagian daripada rakyat tidak ada kebenaran yang berdasarkan kepada fakta. Yeah. It's just apa reality yang dia nak terima saja. Ya, yeah. Cheryl yeah? uh, mungkin uh, sedikit terlindung daripada ini. Tapi saya sebagai seorang yang pernah jadi menteri tiga kali, yeah. banyak isu yang di kita semua banyak kali saya nafikan, mm -hmm. tapi dia masih lagi muncul. Mm dan uh, takkan saya nak saman semua orang dan uh, you know anonymous comment yes. uh, so benda macam ni saya rasa perlu uh, di tangan bukan untuk diri saya saja tapi saya rasa untuk kerajaan untuk siapa-siapa yeah. yang jadi pemimpin yeah. kalau tidak benda ni akan berulang ulang-ulang dan akan ada orang yang percaya adakah kita um, berisiko di dituduh sebagai hipokrit juga sebab kita pernah ada dalam sistem yang mana kita berada dalam tim kerajaan side kerajaan did we benefit also from this kind of you know um Press Controls lah. Which I think to be fair kita patut ikhtiraf di sini. Sebab kita pernah duduk dalam barisan nasional. Dan barisan nasional pada satu ketika... To varying degrees... Did also exert certain influence kepada media. Ya yeah, uh, tapi saya rasa... Uh, keadaan dan situasi banyak berubah. Uh, selepas zaman... Tuan Abdullah. Mm, I agree. Uh, yeah. Dan itu coincide dengan... Dengan kebangkitan... Uh, media Social, sosial. Uh, media yeah, sosial. Yeah. Satu adalah... Deliberate policy oleh Pak Lah untuk buka yes. uh, ruang perbincangan, ya yeah, tidak tidak control begitu hmm. ketat, hmm. ya. Yeah. Ta Tapi yang kedua uh, control of media tu menjadi benda yang backfire sebab dah ada social media tak boleh control. Yeah. So, so so zaman zaman dulu di mana contoh there ada were two suatu blocks, kau... they were very tough. Yeah? Rocky Brew and Jeff Wei. Yes yes, but yes. yes. uh, last time it's It went okay. after you uh, lah. It's okay. Yeah, never mind. <laughs> uh, I'm still here. Anyway. um so saya nampak uh, sebelum itu mungkin zaman-zaman uh, Dr Mahathir Part 1. Hmm. Of course ada surat khabar yang telah di uh, digantung, yeah. Yeah. ada wartawan yang telah dimasukkan uh, detention di bawah ISA dan sebagainya. Mm -hmm. So saya nampak benda tu banyak berubah uh, sejak tahun 2003 ke atas. Yeah. Uh, dan memang uh, walaupun kita terlibat dalam uh, pemerintah pada waktu itu, saya rasa uh, tidaklah ada Uh, kawalan seperti mana yang ada yeah. zaman zaman Tun Mahathir you know. kecuali sekali lah dalam the the height of 1MDB the edge was uh, of course stopped. yes yes that, that was unfortunate lah dan kita and, tidak menyokong perkara itu yeah. yeah, yeah. yes That's, that's, thank you for reminding us that <laughs> I mean you know that, that, that we what, have to I'd say to be happened. only fair to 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 call ourselves out yeah to the extent Good. that we should okay Alright, okay. so kita break sekejap stuff? dan yeah. uh, kita kejap. kembali dengan uh, sedikit perbincangan berkenaan dengan Merdeka. Selamat kembali ke podcast Keluar Sekejap. Hari ini kita akan ambil sedikit masa bincang soal Merdeka ni, Syaril. Mm -hmm. Sebab saya rasa, ialah buku sejarah kita um memberi gambaran merdeka itu dicapai um, dengan cara yang yang ditulis. Mm -hmm. Sejarah ini selalunya ditulis oleh pemenang. Pemenang <laughs> ataupun orang. <I'm> no, <laughs> ah. <I'm no. laughs> Sejarah ini selalu <laughs> ya uh, apa ungkapan bahasa Inggeris history is written by the winners. Ya. Yeah. Uh, dan saya rasa jalan ke arah kemerdekaan ni adalah satu peristiwa yang yang sangat kompleks sebenarnya. Mm -hmm. Sangat kompleks. Dan sekiranya kita betul-betul kaji dan melihat kepada apa yang telah berlaku, mungkin kita terpaksa berdepan dengan pelbagai kebenaran yang hari ini mungkin kita rasa tak selesa uh, nak bincang. Okay. Sebab itu kita ada satu versi sejarah yang mungkin idealized mm -hmm. uh, Walaupun kalau sekiranya kita betul-betul nak kaji Banyak saja sumber yang memberi pandangan yang berbeza-beza. beda yep. Tetapi dalam buku sejarah kita Dalam uh, sejarah Be rasmi kita uh, Memang kita ada idealized version lah Berkenaan dengan kemerdekaan itu mm -hmm. So mungkin hari ini tanpa kita pergi terlalu mendalam Berkenaan dengan kemerdekaan uh, Mungkin ada beberapa perkara yang uh, Saya sendiri uh, Nak bincang sedikit Berkenaan dengan uh, kemerdekaan kita ini Saya rasa bila kita cakap sama deka ni Kita bolehlah uh, Kaji sejarah kita Sampai Apa Err uh, beratusan ratusan tahun sebelum ini Sriwijaya dan juga apa kebangkitan Melaka dan sebagainya. Tapi kita ringkaskan sajalah. Kita bawa uh, cerita Merdeka ni uh, pada uh, penyerahan uh, Jepun kepada British Military Administration pada akhir uh, perang dunia kedua. Kita ambil di situlah ya sebab kalau kita nak cerita sebelum tu uh, banyak cerita dia dan uh, kita saya tengok semangat kemerdekaan itu memang sudah dirasai sebab um, banyak negara pada tahun 40-an sudah pun mula sama ada mendesak ataupun uh, mereka telah mencapai kemerdekaan India sebagai contoh Indonesia dan memang ada satu uh, mood di kalangan allied powers ataupun kuasa-kuasa bersekutu Terutamanya Amerika Syarikat untuk memberi self determination ataupun uh, penentuan uh, yang dibuat oleh uh, orang ataupun mana-mana lah mana-mana orang uh, tentang hala tuju negara mereka. Cuma komplikasi di Malaysia pada waktu di Melaya pada waktu itu atau tanah Melayu pada waktu itu uh, adalah um, apabila tamatnya perang dunia kedua kita telah uh, swap. Uh, penjajah daripada Jepun uh, kepada balik kepada British mm -hmm. uh, dan pada waktu itu se had, sejarah uh, menulis bahawa British kononnya, lah, kononnya menggunakan cadangan Malayan Union uh, sebagai satu langkah ke arah kemerdekaan yeah. uh, melaksanakan Malayan Union uh, memusatkan kuasa Memberi hak kepada kepada orang-orang yang ada di Malaysia bukan hanya orang Melayu dan ini adalah satu langkah ke arah kemerdekaan. Tapi sejarah juga menyatakan bahawa pada waktu itu ramai pemimpin-pemimpin Melayu yang rasa bahawa ini adalah muslihat saja, mm -hmm. muslihat untuk terus menjajah. Ya. Jadi bagi saya merdeka ni dia Uh, uh, walaupun kita tak nak ketepikan sejarah sebelum uh, Malayan Union ataupun cadangan Malayan Union sejarah kemerdekaan kita api-api kesedaran itu mula uh, kita menyala sewaktu cadangan uh, Malayan Union dan apabila Harold McMichael uh, telah berjaya Harold McMillan, McMichael Harold McMichael uh, yeah. not McMichael Pak Michael, <laughs> kena baca balik oh. buku sejarah oh, ni. Sorry, sorry. sorry. Uh, Sir Harold Michael uh, telah datang ke uh, Melayu, tanah Melayu uh, dan berjaya untuk mendapat persetujuan daripada semua uh, sultan hmm. untuk menandatangani uh, Malayan Union. Uh, dan uh, kesemua sultan telah menandatanganinya uh, dan ini adalah uh, permulaan kepada kebangkitan semangat kemerdekaan yang dipelopori oleh pelbagai pihak ya dan ini saya rasa perlu kita letak pada konteks yang sebenar ramai yang of course memberi pengiktirafan kepada Datuk On Jaafar dan juga kepada UMNO yang telah pun ditubuhkan perkembar menyuarakan bantahan orang Melayu terhadap Malayan Union dan sebagainya dan penubuhan UMNO pada tahun 1946 uh, setelah diadakan Kongres Melayu Seluruh Tanah Melayu uh, dan kongres ini telah melahirkan UMNO uh, yang dijadikan sebagai wadah untuk menentang Malayan Union yang telah pun diisytiharkan pada uh, April 1946 oleh Sir Edward Gent. Hmm. Um tetapi uh, saya juga ingin uh, nyatakan bahawa dia ya, bukan hanya AMNO saja. AMNO dilihat sebagai kumpulan Melayu konservatif elit uh, yang berjaya, berjaya dan daripada semua kumpulan pada waktu itu AMNO lah yang paling berjaya. Jadi bila kita cakap sejarah ditulis oleh pemenang, hmm. uh, ditulis oleh AMNO lah. Yep. Ya, sebab ia menjadi uh, parti yang telah berjaya. Tetapi ada juga uh, apa ni beberapa kumpulan haluan kiri yang terdiri daripada pusat tenaga rakyat putra iaitu hmm. gabungan enam pertubuhan Melayu PKMM API Gram Hizbul Muslimin Batas dan Awas uh, antara pemimpinnya Dr Burhanuddin Helmi Ahmad Bustamam dan sebagainya yang juga telah uh, mencadangkan uh, kemerdekaan uh, dan uh, telah pun mencadangkan supaya uh, di uh, diterima uh, satu um, perlembagaan rakyat ya, berbanding sebelum. dengan perlembagaan persekutuan. Perlembagaan Betul. persekutuan itu dicadangkan oleh uh, pihak UMNO uh, tetapi pihak Putra uh, bersama dengan uh, dengan rakan uh, perjuangan mereka uh, daripada kumpulan uh, bukan Melayu telah mencadangkan supaya uh, perlembagaan rakyat diterima. Ada perbezaan uh, per, uh, perlembagaan rakyat uh, iaitu yang dicadangkan oleh Putra dan juga AMCJA yang mewakili kumpulan uh, bukan Melayu uh, yang mana uh, kewarganegaraan diberi kepada semua orang uh, yang berada di Malaysia termasuklah uh, uh, pendatang pada waktu itu ya jangan hmm. jangan tuduh saya cakap pendatang-pendatang pada waktu itu uh, sekiranya mereka menerima konsep uh, Melayu Mereka jadi sebahagian daripada More assimilation punya model lah saya rasa yep. More assimilation punya model uh, berbanding dengan perlembagaan persekutuan cadangkan oleh AMNO tidak assimilation punya model dan hak kewarganegaraan itu lebih uh, lebih ketat daripada apa yang dicadangkan dalam Malayan Union ataupun dalam uh, perlembagaan rakyat Uh, dan inilah yang telah uh, juga menyebabkan banyak polemik pada waktu itu. Cuma saya nak sebut bahawa saya tak nak pergi uh, sangat kepada perbezaan antara perlembagaan rakyat, perlembagaan persekutuan walaupun perkara ini sudah pun uh, dikaji dengan lebih mendalam sekarang ini and it's good because kita tak tak nak hanya melihat kepada satu sudut saja. Kita perlu kaji apakah peranan Putra, apakah peranan uh, yang dimainkan oleh uh, Putra bersama dengan uh, uh, AMCJA Uh, dan juga walaupun uh, of course uh, banyak pertubuhan ini diharamkan di selepas itu. Tetapi ada juga pandangan-pandangan yang berbeda, uh, berbeza pada waktu itu Syaril. Bukan hanya the, the UMNO version of uh, uh, independence. Tetapi the Malay leftist intelligentsia yeah. dan juga the, the non-Malays that point in time. Absolutely. Tapi saya ingat juga apa yang KJ katakan ini dalam pembelajaran saya bukan hanya di sekolah. Tetapi selepas itu, apabila saya mula minat dengan uh, ideologi politik kiri uh, di universiti dan sebagainya, memang kita cuba uh, check balik uh, versi-versi penceritaan uh, sejarah yang bukan nak kata alternatif, tetapi yang macam Kejir Kej katakan berbeza lebih, ada pelbagai lapisan uh, yang lebih complicated, lebih kompleks daripada mungkin apa yang diajar uh, secara rasmi um, dan di sini... Satu lagi isu sliding bahasa Inggerisnya sliding doors moment. Seperti mana KJ katakan tadi, uh, kalaulah versi yang lebih mirip kepada apa yang dibawa oleh pejuang-pejuang kiri pada waktu itu. Dan pejuang kiri ni bukan shorthand untuk komunis ya. Dia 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 lebih lebih uh, kompleks daripada itu. Uh, of course dia ada certain socialist leanings tetapi uh, lebih egalitarian lah mungkin dari situ dan lebih skeptical terhadap elit. Uh, sebab itu uh, pihak-pihak Kesatuan Melayu Muda dan sebagainya dan nama-nama yang KJ uh, sebutkan itu bukan UMNO lah sebab it is not an elite Malay movement. Dia, dia lebih kepada uh, Malay nationalist yang lebih membumi pada, pada saat itu kan. Um, kalaulah versi itu atau yang lebih mirip pada itu yang berlaku definisi Melayu itu sendiri pun berbeza. Bukan seperti definisi Melayu sekarang. Sekarang ni definisi Melayu yang di Catatkan dalam perlembagaan kita sedia maklum apa syarat-syarat uh, menjadi seorang Melayu by perlembagaan standard. Tetapi itu adalah ciptaan yang datang daripada versi yang akhirnya diambil oleh hmm. British iaitu Perlembagaan Persekutuan. Tapi kalau dibawa ataupun kalaulah uh, menjadi seperti apa yang dicuba di, dibawa sebelum itu uh, oleh pihak yang lebih kiri ini dan kalau itulah yang diterima oleh British, uh, who knows KJ um, model asimilasi yang Uh, berbeza daripada Malaysia sekarang ini uh, mungkin itulah yang akan bertapak. Um, jadi uh, bila kita berfikir tentang sejarah ini dan kita reflect dia bukan hanya untuk kita memahami masa lampau tapi untuk meletakkan situasi yang berlaku pada 60 70 tahun yang dahulu kepada hari ini iaitu implikasinya bergenerasilah seperti mana yang kita hadapi sekarang. Bukan saya kata sekarang ni tak bagus tidak tetapi ia adalah completely Different path that we could have taken. Hmm. Tapi saya tengok di uh, sejarah yang disebutkan tadi, iaitu sejarah haluan kiri ini, uh, pada masa itu pun ada uh, ada usaha untuk menyamakan haluan kiri ini dengan dengan PKM parti hmm. komunis Melaya dan akhirnya itulah yang yang, yang, digun yang, yang digunakan sebagai asas untuk uh, untuk menewaskan uh, haluan kiri tersebut uh, tetapi sebenarnya kalau kita kaji dan kita baca tokoh-tokoh uh, sejarah mereka sebenarnya membuat uh, kesimpulan saya baca satu rencana yang ditulis oleh profesor madya Dr. nazarudin zainun uh, daripada university sains malaysia uh, yang diterbitkan pada Disember tahun 2020 dan saya tertarik sangat dengan kesimpulan dia uh, kesimpulan dia membincangkan soal cadangan pelembagaan rakyat yang dibuat oleh uh, haluan kiri uh, dengan demikian wajarlah sejarah tentang uh, pelembagaan rakyat dan golongan radikal kiri ini dikaji dan dikenang di dalam cebisan sejarah bangsanya ini kerana sejarah itu dilakukan dan dilakakan serta dimiliki oleh bangsanya sendiri Melayu hmm. sehingga bila kita baru mahu sedar bahawa sejarah tentang pelembagaan rakyat golongan radikal kiri itu bukanlah warisan komunis tetapi warisan perjuangan membanggakan bangsa Melayu. Ya. Yep. Uh, you know uh, sebab mereka meletakkan Melayu itu sebagai asas uh, untuk uh, negara bangsa dan penerimaan Melayu itu uh, oleh uh, warga-warga Cina dan India sebagai asas kepada pembentukan negara, negara bangsa yeah. yang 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 baru. Hmm. Jadi um, Ya lah uh, this ini semua sejarah ya dah dah terlewat untuk kita uh, buat apa-apa uh, tetapi um, yes it's a sliding door moment what what could have been yeah. ya apa yang disetuju pada waktu itu adalah uh, model uh, perlembagaan rakyat yang lebih saya nampak kepada simulasi penerimaan bahawa yalah uh, the, the the polity and the, the society is a Malay one correct Uh, rather than apa yang kita ada pada hari ini. Yeah. Yeah. And it would have been a different definition of Malayness. Yes. It would have been less genealogical. I think it would have been more. Yeah. Siapa yang ada kat Malaysia itu jadi bangsa Melayu. Yeah. Right. Yeah. The way we talk about bangsa Malaysia tu dia mungkin yeah. bangsa Melayu pada saat itu. Tetapi mungkin pada waktu itu juga ada kebimbangan sebab uh, sudah pun wujud pada waktu itu. ...ialah... Uh, uh, ketegangan ketegangan di antara Melayu dan uh, dan bangsa-bangsa lain bangsa Cina, bangsa India waktu itu kita tak boleh tolak uh, perasaan orang Melayu pada waktu itu yang melihat kepada influx yang begitu ramai. Sure. Uh, daripada China, daripada India dan sebagainya dan perubahan masyarakat mereka. Dan mungkin uh, itu juga menjadi salah satu sebab di mana kebanyakan daripada orang Melayu, kita tak tahu sebab ini berlaku di peringkat pemimpin, kita tak tahu kekuatannya uh, bagaimana. Ada yang kata kekuatan UMNO dan kekuatan uh, Putra uh, lebih kurang sama dari segi pengikutnya. Tapi akhirnya yang, yang, yang menang adalah UMNO mungkin kerana mereka dapat menangani kebimbangan orang Melayu pada waktu itu bahawa Uh, okay, kita boleh bagi ke warga negaraan tapi atas syarat-syarat tertentu saja. Hmm. Bukannya di-assimilate semua. Ya. Saya tak pasti mungkin itu uh, antara ialah pendekatan daripada UMNO yang yang lebih um, memberi mungkin. keyakinan kepada hmm. orang Melayu bahawa mereka tidak akan tergelam, mereka tidak akan outnumbered ya. uh, dan sebagainya. Ya. Ya. Um, saya nak buka satu lagi lembaran sikit KJ tentang... Um, satu persoalan falsafah jugalah tentang pembentukan negara bangsa ini dan moving forward kan bagaimana kita uh, kita memahami mengamati jati diri kita sebagai seorang so, warga negara sesebuah negara dan um, mitos pembentukan saya bila saya sebut mitos ni bukan saya kata benda tu palsu tapi bahasa Inggerisnya foundational myth uh, saya cuba translate bahasa Melayu mitos pembentukan tapi saya harap tak ada media yang katakan yang yang translate directly lah. But the question of foundational myth ni satu imajinasi tentang pembentukan sesebuah negara bangsa yang merdeka amat-amat penting dalam uh, mengikat dan menggamit uh, satu perasaan patriotik saya rasa. Ya yeah? uh, dan bila saya sebut myth foundational myth ni adalah bagaimana sesuatu peristiwa, sesuatu naratif diangkat kepada satu tahap yang tinggi dan itu yang menjadi pegangan dalam imajinasi seluruh rakyat negara itu bergenerasi. Misalnya kalau di Amerika Syarikat, um kita tahu ada peristiwa uh, di Balingteh dalam dalam dekat sungai. Hmm. Um dan itulah Boston Tea Party. Uh, Boston Tea Party yang membawa kepada kemerdekaan beberapa tahun selepas itu. Um di di Uh, mungkin dalam konteks Indonesia uh, walaupun kita tak nak pergi jauh sangat Indonesia ada imajinasi bahawa mereka betul-betul struggle dan ada pertumpahan darah pada tahun-tahun yang dekat dengan kemerdekaan mereka uh, Malaysia uh, Malaya um, bila kita membincangkan tentang tokoh-tokoh uh, pejuang anti-kolonial ia nampak nama-nama yang kita selalu baca dalam buku sejarah. Figura-figura uh, yang lebih awal daripada itu. Jadi dalam tahun-tahun mendekati kemerdekaan, naratif rasminya adalah seperti mana yang kita jelaskan tadi. Uh, baik yang sahib kiri atau masyarakat kan. is about bagaimana negotiate dengan, berunding dengan British. Jadi mendapat kemerdekaan dari bentuk rundingan. Ini adakah ia memberi kesan sampai ke hari ini di mana... Uh, ikatan kita itu sebagai sebuah uh, bangsa ataupun sebagai, sebagai rakyat dan warga negara uh, relationship kepada kemerdekaan kita tu tidak begitu bukan nak kata tidak kukuh tapi tidak sama seperti negara-negara lain yang had to struggle or oh, the the myth is that they had to really struggle for independence in the years preceding saya, saya rasa, saya, faham. saya rasa mungkin sebab itulah kita melihat sekarang ni ada keinginan Uh, untuk kita mengangkat balik nama-nama seperti eh uh, Mat Kilau hmm. uh, seperti Dol Said dan sebagainya yang satu ketika dahulu memang uh, terpahat dalam sejarah sebagai antara pejuang-pejuang yang menentang yang menentang uh, British uh, Rosli Dobi hmm. uh, di di Sarawak eh uh, Datuk Bahaman so Mungkin ada uh, narrative yang nak menyatakan bahawa we didn't just uh, negotiate, a way. negotiate our way out of this. Tetapi sebenarnya uh, daripada sebelum-sebelum ini pun yeah, uh, Dol Said dan sebagainya mungkin uh, lebih awal daripada yeah. cadangan Malayan Union. Tetapi ada usaha di kalangan pejuang-pejuangan Melayu yang tidak terima begitu saja kedatangan uh, British. Ya yeah, memang mereka bekerjasama dengan British atas uh, atas um kepentingan uh, ekonomi dan sebagainya tetapi bila di uh, ditekan uh, mereka telah bangkit uh, bila dizalimi hmm. mereka akan lawan dan telah pun lawan so saya nampak yes uh, memang kita punya kemerdekaan largely negotiated uh, tetapi tidak bermaksud bahawa sejarah tidak melihat ada moment di mana ada kebangkitan sampai ke peringkat uh, you know physical yeah. physical rebellion yeah dan salah satu lagi uh, aspek yang tabu untuk kita bincang adalah Malaysian People's Anti-Japanese Army. Uh, MPJA. Uh, sebab Malaysian People's Anti-Japanese Army ni terdiri daripada banyak orang yang uh, kemudian ya hmm. uh, terlibat hmm. dalam Parti Komunis uh, Melaya. Yeah. Dan kita tahu bahawa permusuhan antara orang Cina dan orang Jepun sangat yeah. sangat teruk pada waktu itu dan uh, ada yang kata the Malays negotiated but the some the chinese fought hmm. the the japanese yeah. uh, melalui MPAJA dan ini menjadi perkara yang sangat sensitif untuk kita bincang sebab um, saya uh, ada uh, masa ingat saya baca bahawa antara tokoh-tokoh MPAJA ni diiktiraf uh, sewaktu uh, the japanese surrender dan di, diberikan pada saat itu anugerah hmm. oleh uh, oleh Lord Louis Mountbatten. Hmm. Uh, the Supreme Allied Commander. Hmm. Uh, dan pada pada saat itulah. Dan of course sejarah uh, ditulis. Uh, dalam etik kata selepas itu PKM telah menjadi pengganas. Yes. Yeah? Yeah. So that's what we remember lah. Yeah. Tetapi sebelum itu mereka sebenarnya yeah. telah menentang uh, penjajah Jepun. So saya rasa benda ni sangat kompleks. Sangat kompleks. Sangat kompleks yeah. dan uh, saya rasa... Jika kita dapat bincang sejarah ini dengan cara yang yang rational mm -hmm. tanpa kita menuduh oh kamu mengagungkan komunis yeah. uh, then uh, kita tidak akan dapat menerima dan come to terms sebenarnya dengan pembentukan uh, merdeka. Saya rasa semua ada peluang. Uh, so, semua ada peranannya dan saya rasa apa yang dibuat oleh Dato On Jaafar is no less uh, uh, heroic than other countries where they had to fight physically for their independence. Sure. Yeah. Walaupun uh, beliau telah menentang Malayan Union tanpa pertumpahan darah, saya rasa apa yang dibuat oleh Datuk Wan Jaafar adalah sesuatu yang yang sangat heroik. Dan mungkin kita bersyukur bahawa tak perlu ada pertumpahan darah yeah. untuk menewaskan Malayan Union. Yeah. Kita kena ingat bahawa Malayan Union ini adalah satu usaha untuk menjadikan tanah Melayu pada waktu itu tanah jajahan mahkota Britain. Yeah. Tidak lagi ada resident, tidak lagi ada penasihat tetapi ada governor yeah. maksudnya sebelum itu we were under the pretense of still being in charge lah yeah. we were never a colony yeah. before that yeah. tetapi malayan union cadangan Would malayan have. Union yang yeah. tak yang tak terlaksana tu akan menjadikan kita sebagai tanah jajahan mahkota uk yeah. union jack yes over kuala lumpur <laughs> uh, tetapi saya rasa saya saya terima apa yang saya kata tadi tetapi saya rasa apa yang yang dibuat oleh datuk on dan juga mereka yang telah menentang termasuklah golongan ahluan kiri dan sebagainya no less heroic no no I absolutely agree um, no less heroic ia cuma reflection uh, bahawa apabila ia bentuk itu mungkin kuat sikit lah kita kena kerja untuk pastikan <laughs> ada ikatan uh, yeah. memori dan imajinasi uh, uh. kepada kepada generasi-generasi generasi selepas itu um, KJ, adakah kita juga nak bincang kalau dalam semangat kemerdekaan ini ataupun hari merdeka ini tentang masa depan negara dan bagaimana uh, mengisi kemerdekaan pada saat sekarang dan masa depan? Ya, mungkin kita boleh tamatkan episod ini dengan sedikit reflection mm -hmm. berkaitan dengan dengan merdeka. Jadi saya rasa uh, saya selalu cakap bahawa Malaysia ni adalah WIP. Mm -hmm. Work in progress. Mm. Maknanya kita We are not the finished product lah. Hmm. Satu dalam erti kata... Pembangunan kita... Sudah pasti... Kita belum lagi mencapai... Apa yang kita rasa... Potensi sebenar Malaysia. Yep. So work in progress. Tetapi yang, yang lebih... Penting lagi... Kita... Masih lagi work in progress. As far as negara bangsa. Saya rasa kita belum lagi come to terms... Dengan kepelbagaian kita. Mm -hmm. Saya rasa saya selalu sebut bahawa kepelbagaian ni biarlah ia menjadi aset bukan liability tapi on many days Cheryl it's a liability ya yeah? dan ia liability bukan hanya kerana pemimpin tetapi kerana sikap orang Malaysia itu sendiri saya selalu tak apa-apa senang dengan pandangan yang mengatakan bahawa Malaysia ni berpecah kerana politicians politics is a reflection of society kalau kita betul-betul tengok pada masyarakat kita, tengok kepada silo-silo yang ada di kalangan masyarakat kita, ia masih lagi uh, tidak mencapai satu celebration of diversity lah. Kita masih lagi duduk di dalam silo masing-masing. Kita masih lagi hidup uh, mengikut parallel lines yang tidak bertemu. Ya? Um, sekolah berbeza. Kawan-kawan uh, daripada kelompok tertentu saja, cakap bahasa yang tertentu saja, uh, dan tidak menampakkan kita ni sudah menjadi negara bangsa yang uh, yang agak united lah. Ini adalah masalah paling asas kok untuk Malaysia sebagai hmm. sebuah negara bangsa yang daripada pembentukannya cuba diuruskan dengan um, perlembagaan, kedudukan istimewa Melayu dan sebagainya, mungkin sebahagian daripada jawapannya pada saat itu, uh, bagaimana mengurus kepelbagaian. Tapi saya terpaksa setuju dengan KJ dan kita dah bincang perkara ni secara privately for many many years that uh, Malaysia sebagai sebuah negara sebenarnya tak tak pernah lagi selesaikan masalah kesatuan dalam kepelbagaian ni kita ya. buat slogan unity in diversity kesatuan dalam kepelbagaian dalam video-video uh, uh, tourism Malaysia kita akan tunjukkan wajah-wajah uh, kepelbagaian uh, dalam sekolah kita akan cakap tentang budaya-budaya yang berbeza uh, tetapi dari segi realitinya kehidupan di bawah uh, tak banyak segmen-segmen um, uh, ataupun pockets uh, di mana ada benar-benarlah satu kesatuan yang melangkaui um identiti biasanya, identiti etnik dan agama. Hmm. Uh, dan kita belum capai satu keadaan di mana kita tahu secara peribadi dan dalam masyarakat bagaimana menjadi kedua-duanya pada saat yang sama. Bagaimana menjadi seorang Melayu Islam yang uh, especially as a Muslim, I don't know if pride is the right word tapi itu adalah identiti primary kita hmm. uh, yang, yang tak boleh kita kompromi. Uh, tapi pada masa yang sama juga memegang identiti Malaysia yang wala kita nampak uh, mereka yang nampak lain daripada kita kaum lain daripada kita bangsa uh, bahasa mungkin lain daripada kita kita tak rasa prejudis uh, kita belum sampai tahap itu dan saya rasa saya mempersoalkan were we ever there because kadang-kadang ada nostalgia dan romanticisms about a, dif, uh, a distant past di mana kononnya dulu pada zaman I don't know lah. 70-an ke? Tapi 70-an baru habis 13 Mei kan? Saya tak tahu bila tu. Mungkin uh, pada tahun 70-an, 80-an, selepas peristiwa 16 uh, 13 Mei tu, adalah uh, idealized uh, history hmm. pada waktu itu, hmm. itu yang mana... Where? Oh, eh, Petaling Jaya? <laughs> mungkin. <laughs> mungkin, mungkin. Section 14? Uh, ya, yeah, yeah, Universiti Melayu. <laughs> uh, tapi saya setujulah dengan Syaril bahawa Um, kita belum lagi sampai that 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 dream lah uh, of our slogan unity in diversity uh, bersekutu bertambah mutu yang ada hmm. di di jantung negara kita uh, dan saya nampak bahawa mungkin kita kena terima hakikat bahawa walaupun kita masih lagi work in progress we are not the finished product mungkin inilah produk yang akan ada untuk Jangka, jangka, hayat kita. Yang, yang, jangka hayat kita. Hmm. Ya? Sebab saya nampak uh, orang Malaysia, ialah ada bangsa ni berkawan dengan kelompok dia saja, bangsa mm -hmm. ni kawan dengan kelompok dia saja. Of course lah dia akan kata, oh saya tidak begitu, saya ada kawan Melayu <laughs> one two, <token>. saya ada kawan Cina one or two token. Ya uh, ini di di di, di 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 luar bubble bubble tertentu lah. Ya the reality is begitu. Dan saya melihat um, mungkin kita terpaksa terima realiti tersebut dan work with what we have. It is sad, it is sad. Uh, dan uh, sebab itulah kadang-kadang orang kata, oh kenapa kita kena raihkan benda yang superficial macam makanan, <laughs> uh, open house, hmm. uh, cuti-cuti peristiwa. <laughs> yeah, but uh, it's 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 uh, all we have. But don't hmm. don't trivialize it. Yeah. Maybe that's what we can have. Point that's what we can have. But but just to challenge you a bit, the, I guess the frustration KJ is that that's what we started off with and that's where we are now. Macam tak ada, tak berkembang lagi lah. It's still makanan, it's still the moments where we went talk, we we play badminton and we win, which itu je lah. <laughs> I mean that's it. The sport, sukan, makanan yang dikatakan menjadi uh, satu ejen penyatuan tapi Ejen penyatuan maknanya dia menjadi ejen pada satu benda yang lebih besar. Tapi hmm. tapi biasanya kat situ je lah. Dia habis kat situ je. Ya. Yeah. Yeah. Um so tapi kalau kita nak nak end on a on yeah, a Yeah, let's not end on a uplifting a, on a note. uplifting, uplifting note. There's some questions. Do so You want to do some Q&A atau 66. Yeah, okay. Yeah, so when, that, I'm so, sure so, but, but to end on an uplifting note. Sure. Lepas 66 tahun, saya hmm. rasa um you know, walaupun kita telah memilih uh, model integrasi. Integrasi diversity ni bukan assimilasi. Uh, saya rasa ada banyak benda yang kita boleh celebrate. You know, that vernacular schools masih lagi ada dan kita boleh argue vernacular school uh, dan ada sistem pendidikan yang berbeza-beza ni adalah punca kepada perpecahan. But, you know, we can turn it into a good thing. Hmm. You say that, you know, people's cultures are still preserved, mother tongue education is still preserved. Multilingualism, Multilingualism is, is an asset, that, is an we asset that we should use. So, daripada melihat benda ni sebagai liability kita melihat benda ni sebagai aset tapi yeah. saya haraplah bahawa orang muda pada waktu ini betul-betul boleh keluar daripada kelompok mereka daripada silo mereka uh, sebab saya rasa itulah yang menyebabkan perpecahan dan yeah. Uh, yeah politicians have some blame but i think uh, people also have some blame and i think there's a lot that we can celebrate kita boleh raikan banyak benda. Ya. ya? Okey, kita ambil satu dua soalan lah. Yang kita ambil yang uplifting lah. Ya, yang uplifting, ambil yang okay. cara kita jawab tu boleh best sikit. Best. <laughs> uh, ada saya nampak tadi uh, lagu kemerdekaan ataupun lagu patriotic favorite kita. Hmm. Um siapa yang tanya nanti kalau KJ okay, nampak it's, it's in the group. Um saya suka uh, yang saya ingat bila saya fikir on the way kat sini kerana mu Malaysia um, hmm. yang pakai IT pakai ekonomi so I remember that song a lot uh, singing um, mungkin Setia yeah I think Setia Setia is more Sebab, evocative uh, yeah Setia yang yang apa sinonim dengan tahun 80-an 90-an Francesca Peter um, yang pertamanya kita tak boleh lari daripada Steel sebab pada waktu itu ada tiga run, uh, TV channel saja <laughs> dan dia akan habis dengan Steel sebelum right. Uh, belajar aku. <laughs> so saya rasa Steel. I, I, think my favorite Steel. Okay. Hmm. Of course saya anak Malaysia. You know all these uplifting songs. Yeah. Uh, Sudir, uh, Arwah Sudirman also our uh, favorites lah. Uh, Ermans uh, ada tanya ni soalan berkenaan dengan uh, ataupun uh, majlis sambutan hari kebangsaan pemakaian baju seragam ahli kabinet dan VVIP semasa perbarisan adakah perlu saya suka soalan ni sebab uh, waktu saya jadi menteri um, saya selalu tanya perlu perlu ke kita pakai pakaian seragam ni Uh, sebab bagi saya yang pertamanya agak membazirkan sebab hmm. confirm kita tak akan pakai lagi baju tu sebab kebiasaannya baju tu agak gross hmm. uh, dan uh, i mean you seen it right kadang-kadang yeah, yeah. kadang-kadang macam safari suit lah yeah. uh, you know i mean it's definitely not something i wear again right. or i've worn again yeah. so there was a time where i was uh, bila saya komander Regiment 508 as kawatannya, hmm. so saya memang sengaja tak pakai baju Jemaah Menteri, saya pakai baju ini lah, baju uh, tentera darat, hmm. yeah, so which uh, you were, you had your rights to wear, I had of course every right to wear, uh, so I got out of it. Yeah. Tapi bagi saya saya lebih suka dan uh, apa jika uh, B.V.I.P Jemaah Menteri dia pakai baju batik aja, bebas lah hmm. batik apa pun, pakai lah yeah. uh, sebab kita dah. Yeah. Climate appropriate Climate appropriate yeah. wear Tak payah berhasil Duit uh, Apa Buat untuk, Baju untuk yang confirm Seragam. Tak akan diguna lagi uh, Danish Zarim Kenangan masa KJ dan Syarif Menyambut kemerdekaan Semasa zaman Persekolahan uh, Saya Mungkin yang saya fikir uh, Ialah Ada raptai uh, Untuk Untuk hari kemerdekaan Dan saya pun think class. ...dan keluar uh, lari daripada sekolah awal. So itu satu, satu memory yang uh, janganlah dicontohi oleh orang-orang uh, muda... ...yang sedang masih di bangku sekolah. But that's the first thing that came to mind. Uh, seperti mana sebahagian pendengar dan penonton tahu... ...saya membesar di luar dan uh, saya tidak bersekolah di Malaysia... Jadi sambutan Hari Merdeka ni istimewa sebab saya nak kena bagi tahu kepada rakan-rakan hmm. saya di sekolah yeah. bahawa ini hari kan. Your Your ya. Yeah. So agak special lah. Mm -hmm. uh, sebab ialah mungkin hari tu saya akan pakai baju Melayu dan saya akan ceritakan tentang negara yeah. kepada, uh, rakan -rakan saya lah uh, kepada rakan-rakan saya. semangat patriotik yang nampak macam makin luntur dalam kalangan rakyat. Syaril, saya nak tanya sikit. Ah uh, tak pastilah dan saya tak nak dituduh apa mempolitikkan isu ni tapi ada yang kata tahun ni merdeka ni rasa macam low low key sikit low key low key sikit I, I don't know mungkin reflection kepada polarisasi politik yang masih yeah. lagi menggamit imajinasi kita ya yeah. pada saat ini saya nak ulang lah saya pernah sebut ni di dalam podcast episod sebelum ni saya kata dulu waktu waktu kami jadi kerajaan ada komen-komen yang saya baca, oh saya tak akan kibarkan Jalur Gemilang pada tahun ni Sebab hmm. saya tak setuju dengan pemerintah yang ada. Saya rasa itu pandangan yang sangat-sangat uh, um, cetek lah bagi saya. Yeah? Uh, saya rasa tak kira lah siapa pemerintah. Patriotisme ni adalah uh, semangat cinta negara bukan cinta pemerintah. Yep. So saya rasa... Um, di mana saja anda berada saya harap anda akan meraihkan hari kebangsaan uh, pada hari ini rumah saya saya dah naikkan oh dah. Minyak, dah, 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 oh, dah. dah. Dah, dah, oh okay. dah, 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 ada, dah. Open <laughs> <laughs> open ada open house especially. special open, house <laughs> maybe we should do that <laughs> yeah, open house yeah, then yeah. hari kebangsaan sebab open Malaysian <laughs> kalau food dia <laughs> boleh mark <laughs> yeah. kan so maybe that's the yeah. other way untuk menghidupkan balik okay so yeah. I think yeah Selamat sebelum, hari merdeka. Uh, sebelum kita mengakhiri uh, episod ni, saya nak uh, shout out kepada saudara Hazwan Muhammad Effendi. Oh yes. Uh, saudara Muhammad Hazwan Effendi uh, iaitu machine learning engineer. Machine learning engineer yang telah uh, menyelesaikan ya, yeah. masalah yang tak dapat diselesaikan oleh 1 2 3 4 5 6 7 <laughs> 8 orang Kru Uh, keluar sekejap. Ya. Yeah. Yeah. Beliau dengan hmm. uh, mudah dan dengan seorang mudah, diri. Dengan uh, dengan one wave of his hand. Yes. Dengan seorang uh, diri yeah. telah uh, aggregate beberapa uh, machine learning algorithm mm -hmm. uh, untuk menterjemahkan subtitle. Yes. Ya? Yeah. Ya. Yeah. So, terima Thank kasih you, Hazwan. Hazwan. Untuk makluman Hazwan berada dalam studio sekarang ni. Yeah. Thank you Hazwan. Thank you so terima much Hazwan. Ya yeah, dan banyak pujian dan pujian itu haruslah diberi sepenuhnya kepada Hazwan yeah. dan, dan bukannya kepada kru keluar sekejap. Ya yeah, <laughs> dalam konteks ni and apparently tak ramai uh, yang uh, expert dalam ML machine learning yeah. dari Malaysia yang kita tahu dan Hazwan one of the better ones one of the best jadi one of the best yeah good yeah. luck as one, but uh, don't forget KS yeah <laughs> Okay. kepada uh, pendengar dan penonton keluar sekejap. selamat menyambut hari kebangsaan uh, selamat hari merdeka daripada uh, saya KJ dan saya Syarif Hamdan terima kasih